English 3. Unit 1. This is your doll. 1. About. 2. Age. 3. All. 4. Bag. 5. Ball. 6. Bat. 7. Big. 8. Bike. 9. Car. 10. Color. 11. Doll. 12. Favorite. 13. Friend. 14. Peers. 15. In. 16. Is. 17. Kite. 18. Look. 19. Love. 20. My bag. 21. My ball. 22. My doll. 23. My car. 24. My favorite color. 25. My favorite toy. 26. My teddy bear. 27. My train. 28. My. 29. Chair. 30. Teddy bear. 31. This is. 32. Toy. 33. Train. 34. What? 35. Right. 36. Your ball. 37. Your doll. 38. Your favorite color. 39. Your favorite toy. 40. Your.